Hot coffee ini merupakan sejenis hot yang popular selain daripada hot NASA. Dan nama coffee ini diambil bersempena daripada nama sebuah bandar iaitu Al-Kufah yang terletak di Mesopotamia. Secara umumnya, ciri-ciri yang terdapat pada bentuk huruf hot coffee ini adalah bersegi, tegak dan bergaris. Hot coffee merupakan asas kepada hot Arab. Ia telah mengalami perubahan daripada bentuk asalnya yang lurus dan tegak kepada bentuk-bentuk yang berbunga dan berdaun. Hot coffee dijadikan sebagai tulisan Al-Quran di peringkat awal. Hot coffee mempunyai identitinya tersendiri kerana hanya ditulis oleh sesetengah hot tech yang berjiwa seni. Huruf tunggal coffee daripada alif hingga ya mempunyai ukuran, kadar, nisbah, bentuk yang pelbagai. Ketinggian dan panjang huruf ditulis oleh hot tech mengikut kedudukan yang sesuai dalam teks. Seterusnya, hot coffee juga telah melalui 4 peringkat perkembangan zaman sehingga sampai ke puncaknya. Yang pertama, hot coffee Andalusi. Hot coffee Andalusi yang lahir di sepanjang zaman pemerintahan orang Arab di Andalusia pada tahun 752 Masihi. Yang kedua, hot coffee Fatimi. Hot coffee Fatimi lahir pada zaman pemerintahan kerajaan Fatimiyah yang memerintah Mesir dari tahun 909 sehingga 1171 Masihi. Yang ketiga, Hot coffee Ayyubi. Hot coffee Ayyubi lahir pada zaman pemerintahan kerajaan Ayyubi yang memerintah Mesir, Syria dan Yaman dari tahun 1169 sehingga 1360 Masihi. Yang terakhir sekali, iaitu yang keempat, adalah Hot coffee Mamluki. Hot coffee Mamluki lahir pada zaman pemerintahan kerajaan Mamalik yang memerintah Mesir dari tahun 1250 sehingga 1517 Masihi. Antara jenis-jenis hot coffee yang lain adalah hot coffee basit, hot coffee murabba, hot coffee musattar, hot coffee mutalasik, hot coffee morok, hot coffee muzakhraf, hot coffee makhfur, hot coffee munzayyin nafsah, hot coffee muta'assir birasam dan hot coffee musyakkal. Kumpulannya, dalam penulisan hot coffee terdapat kepelbagaian dan pelbagai reka bentuk cipta. Penggunaan elemen hias dan kreativiti penulis semakin meningkat tahap demi tahap sebagaimana yang dizahirkan melalui karya-karya agung mereka.